Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian kali ini, saya akan membagikan kepada Anda tutorial bagaimana cara kita melakukan sambung pucuk ataupun sambung sisip pada pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebuah bonsai. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui bagaimana cara dan tips yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian video saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan di skip tahu nanti Anda terlepas teknik-teknik ataupun cara-cara yang perlu Anda ketahui. Baiklah teman-teman, sebelum itu teman-teman, silalah Anda klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng, like dan share supaya Anda dapat membantu perkembangan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Jom kita teruskan ke peraturan yang berikutnya. Baiklah teman-teman ya, di sini saya mempunyai sebuah pokok bougainville yang kita akan jadikan sebuah bahan untuk kita lakukan proses penyambungan sisip dan juga penyambungan pucuk. Di sini saya akan melakukan dua jenis sambungan teman-teman, sambungan pucuk dan juga sambungan sisip. Ini adalah sebuah pokok bougainville yang kita akan jadikan sebuah bahan bonsai. Dan ke depannya nanti akan datangnya teman akan menjadi insyaAllah semua bonsai. Baiklah teman-teman, para yang perlu Anda yang tahu pertama sekali teman-teman ya, sebelum Anda menjadikan pokok bougainville Anda sebuah bonsai, pastikan pokok bougainville tersebut ya teman-teman memiliki bentuk batang, cabang dan ranting yang memenuhi sifat-sifat sebuah bonsai. Contohnya pokok ini ya teman-teman, di mana pokok ini kita melihat dari bahagian batangnya teman-teman dan bahagian bawahnya teman sudah mempunyai karakter sebuah bonsai ya, mempunyai akar. Nampak teman tu akar ya teman ya, akar yang sudah kelihatan di luar ya, menampakkan ciri-ciri sebuah bonsai. Dan kita melihat mana itu akar ya teman, dan kita melihat bahagian batangnya teman yang besar di bahagian bawah ya teman dan semakin mengecil sampai ke bahagian atas. Dan kita mendapati pokok ini teman mempunyai cabang ke kanan, cabang ke kiri, ke belakang dan juga ke depan dan ke atas. Macam itu ya teman. Ini adalah merupakan beberapa ciri yang kita perlu adakan kepada sebuah pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bonsai di kedepannya nanti. Walaupun sekarang kita masih lagi sebagai sebuah bahan bonsai teman, dan insyaAllah kedepannya masa akan datang nanti insyaAllah pokok bougainville ini teman akan menjadi sebuah bonsai yang cantik, indah, menarik, insyaAllah bernilai tinggi, indah dipandang dan dapat memberi ketenangan kepada jiwa kita, terutamanya kita lagi sekarang masih dalam pandemik COVID-19. Baiklah teman-teman ya, kita teruskan langkahnya. Pastikan jika boleh teman, Anda pilihlah pokok bougainville yang mempunyai saiz daun yang kecil, contohnya seperti, dan juga bunga yang kecil teman-teman, contohnya seperti pokok bougainville Singapura dan juga pokok bougainville Parikata. Itu adalah merupakan beberapa contoh pokok bougainville yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai ya teman. Pilihlah pokok-pokok tersebut, yang pokok-pokok yang mempunyai daun yang kecil dan juga bunga yang kecil. Okey, lepas tu teman-teman, perkara ketiga yang teman-teman yang Anda perlu lakukan ialah teman-teman untuk memilih pokok bougainville sebagai bahan bonsai Anda. Pilihlah pokok yang mudah tumbuh cabang yang banyak dan yang seperti ranting yang banyak seperti pokok bougainville Parikata teman, sangat sesuai sekali teman. Apabila kita melakukan pemangkasan pada cabangnya akan keluar ranting-ranting yang banyak teman. Ini merupakan satu sifat fizik yang perlu kita adakan ataupun penuhi pada sebuah pokok bougainville yang ingin kita jadikan sebagai sebuah bonsai. InsyaAllah teman, antara tips ataupun teknik yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya pada kali ini ya teman, bukan saja kita akan menjadikan pokok bougainville kita ini memiliki daun yang kecil, malahan kita juga akan cuba mengadakan pokok bougainville kita ini mempunyai warna-warna bunga yang berwarna-warni, lepas tu mempunyai cabang yang banyak. InsyaAllah kita akan melakukan sistem sambung pucuk dan juga sistem sambung sisip di sini ya. Di mana untuk sambung pucuk teman kita melakukan pada ranting-ranting kecil nanti, dan mungkin kita melakukan sambung sisip pada bahagian cabang-cabang yang besar macam ini ya teman. Kita lakukan sambung sisip. Okey.
Sebelum kita melakukan sambungan pucuk ataupun sambungan sisip kepada pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonda, teman, yang pertama sekali pastikan anda memastikan pokok tersebut berada dalam keadaan sehat, teman. Seperti pokok ini adalah pokok yang sehat, teman. Ya, pastikan anda memastikan pokok yang anda ingin jadikan sebagai sebuah pokok anda lakukan sambung sisip, teman, sebuah pokok yang sehat, kerana ini, teman, sangat memberi kesan kepada penyambungan yang anda lakukan nanti. Apabila pokok itu berada dalam keadaan sehat, insyaAllah, teman, penyambungan nanti anda akan berjalan dengan lancar, insyaAllah, teman. Itu yang penting. Lepas tu, teman, kita boleh memilih beberapa jenis bunga ataupun pokok bougainville, teman, sama ada itu terdiri dari beberapa warna ataupun terdiri dari beberapa jenis pokok yang kita akan lakukan sambung sisip dan sambung pucuk di sini nanti. Mana? Okey, itu adalah beberapa perkara yang anda perlu sediakan dulu, anda perlu perhatikan dulu, teman, ambil kira dulu sebelum anda menjadikan sebuah pokok bougainville itu sebagai bahan bonsai. Untuk perkongsian pada kali ini, teman, pada tutorial kali ini saya kongsikan kepada anda salah satu cara kita melakukan sambung sisip dan sambung pucuk pada pokok bougainville ini. Okey, insyaAllah, mana kita sama-sama berkongsi ilmu yang sederhana. Okey. Antara peralatan yang perlu anda sediakan, teman, untuk melakukan sambung pucuk ataupun sambung sisip ini yang tadi, teman, adalah sudah pastinya anda perlu menyediakan gunting, teman. Gunting, pastikan gunting yang tajam untuk anda memotong tunas nanti. Lepas tu anda sediakan, jika anda tidak bermasalah, sediakan pisau jilid, teman. Ini adalah pisau jilid, pisau jilid. Lepas tu anda boleh juga sediakan cutter, teman. Pisau cutter yang tajam. Okey. Lepas tu anda boleh juga menyediakan tali nanti, teman-teman. Tali untuk mengikat, tali untuk mengikat. Anda juga boleh menggunakan ketai es krim atau anda juga boleh menggunakan sitep. Yang penting apa saja yang anda boleh gunakan, yang penting benda itu boleh kita gunakan untuk mengikat. Itu penting, teman. Yang penting benda itu mudah anda dapatkan dan sesuai untuk anda menggunakan untuk mengikat nanti. Itu adalah yang utama, teman. Baiklah, teman, kita sekarang teruskan ke proses seterusnya, iaitu kita akan melakukan sambung pucuk ataupun sambung sisip pada pokok bougainville ini, InsyaAllah, teman, kita doakan mudah-mudahan pokok bougainville ini nanti berhasil, teman. Sambungan kita bersatu, insyaAllah, teman-teman, Okey, mula-mula sekali, teman, kita akan melakukan pemangkasan pada cabang-cabang ataupun ranting pada pokok bougainville ini, Okey, mengapa kita perlu melakukan sambung sisip atau sambung pucuk kepada pokok bougainville ini, teman? Ini adalah alasan pertama, ialah, teman, kita ingin menambah cabang pada pokok bougainville ini, terutamanya bahagian-bahagian yang masih kosong, yang masih lagi tidak mengeluarkan tunas baru. Jadi, teman-teman, kita membantu untuk menambahkan cabang, Itu yang pertama. Yang keduanya, teman, kita menambah dari segi warna, pada pokok tersebut. Okey. Contohnya pokok bougainville ini berwarna merah, mungkin kita boleh menambah warna putih, warna kuning, warna ungu dan lain-lain warna. Okey, itu adalah beberapa tujuan untuk kita melakukan sambung sisip ataupun sambung pucuk kepada pokok bougainville ini. Bukan itu saja, teman, ini adalah sebenarnya untuk mengemas ataupun menata lagi supaya pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebagai bahan bonsai dan seterusnya bonsai ini, teman-teman, agar kelihatan cantik, menarik, tertata, terurus dan memiliki sifat sebuah bonsai yang seharusnya ada pada pokok bougainville ini. Itu adalah beberapa alasan mengapa kita perlu melakukan sambung sisip ataupun sambung pucuk kepada pokok bougainville ini, teman. Contohnya, teman, seperti bahagian ini, teman. Kita melihat pada bahagian ini, bahagian ini, teman-teman, utamanya bahagian ini, di mana bahagian ini, teman-teman, kita melihat masih belum ada cabang yang tumbuh, jadi kita akan melakukan sambung sisip pada bahagian ini nanti. Itu adalah satu kelebihan, teman, apabila kita melakukan sambungan sisip untuk membantu pokok bougainville kertas kita ini ataupun pokok bougainville kita ni akan tumbuh cabang baru dengan lain warnanya, bunganya. Okey, itu adalah beberapa alasan ataupun sebab mengapa kita melakukan sambung pucuk ataupun sambung sisip. Dan sebab yang lain juga, teman-teman, kita akan mewujudkan jenis-jenis bunga dan mungkin dan juga daun-daun yang lain, teman, pada pokok bougainville ini. Itu adalah beberapa alasan mengapa kita melakukan sambung pucuk. Okey, jadi oleh itu, teman, yang penting tadi, teman, pastikan pokok bougainville yang kita ingin lakukan sambung sisip atau sambung pucuk ini, teman, berada dalam keadaan yang sehat. Itu paling penting. Sekarang kita melakukan pemangkasan dahulu, Mengapa kita perlu melakukan pemangkasan ataupun pruning, teman? Ini adalah untuk
memberi fokus kepada pokok bougainville kita ini nanti adalah memberi makanan ataupun zat makanan kepada bahagian yang kita lakukan sama sisip ataupun sama pucuk nanti. Seandainya kita tidak melakukan pemangkasan pada cabang-cabang ataupun ranting-ranting lain seperti ini, teman, ini nanti akan membantu ya, mengganggu proses pengaliran zat makanan ke tempat yang kita lakukan penyambungan nanti. Jadi oleh itu, untuk mengelakkan pengurangan atau kekurangan bekalan zat makanan ke bahagian yang kita lakukan sambung pucuk nanti, jadi kita melakukan pemangkasan pada pucuk-pucuk lain-lain macam ni ya, yang kita tidak perlukan. Kita perlukan pemangkasan. Itu adalah mengapa kita perlu melakukan pemangkasan. Baiklah teman-teman, sekarang kita lakukan pemangkasan ya. Kita lakukan pemangkasan dulu. Ini contohnya, yang ini kita pangkas. Bismillah. Yang ini kita pangkas. Contoh. Lepas tu kita pangkas yang tadi juga. Kita pangkas semua ya. Okey, kita pangkas tu teman. Kita pangkas semua supaya tidak mengganggu ya teman, supaya tidak mengganggu penyambungan kita nanti. Contoh ya teman. Okey. Kita pangkas ke semua ya. Macam tu. Sekarang kita dah pangkas semua ya teman. Kita pangkas semua. Okey, nampak? Kita dah pangkas semua ya. Atas pun kita dah pangkas. Tepi kanan ni pun kita dah pangkas ya. Okey. Sikit bahan ni lagi, kita pakai sikit ni. Nanti kita akan lakukan penyamaan ke sana. Kita pakai ni. Nah, kita dah pakai semua ya. Atas, depan, belakang, tepi, bawah. InsyaAllah teman. Itu kita pangkas ni teman. Terang lagi ini ya. Nanti kita akan lakukan sama sisi belah sini. Tu. Kita kena potong ni ya. Kita potong ni teman ya. Kita potong yang ini ya. Okey. Bismillah. Okey, itu. Okey, teman. Nanti kita akan lakukan sama sisi di sini satu. Okey, di sini satu, insya-Allah. Lepas di belakang ni satu, atas ni satu nanti sini. Di sini satu nanti ya. Tengok contoh. Okey, teman. Okey, kita mulakan bahagian ini dulu ya. Kita mulakan bahagian ini dulu. Ini cabang agak besar, teman. Okey. Caranya adalah teman, lakukan pembelahan pada tepi ya teman, jangan melakukan di tengah-tengah ya. Lakukan pembelahan pada bahagian tepi ni. Tepi cabang ya. Ingat teman, lakukan
pembelahan bahagian tepi cabang. Jangan di tengah-tengah ya, sebab di tengah-tengah tu kayu teman, tidak ada kombium. Jadi kita perlu mencantum kombium daripada cabang ini dengan tunas baru nanti. Okey, itu yang kita perlu lakukan ya. Pastikan kombium daripada tunas baru nanti teman bertemu dengan kombium yang ada pada cabang ini. Itu adalah cara yang betul ya. Cara tepat teman, boleh kita lakukan ya. Okey teman, kita ambil cabang ni ya. Satu, kita sambung ke sini nanti. Okey, teman-teman, kita sayat bahagian ini berbentuk V ya. Kita sayat begini berbentuk V. Okey. Anda boleh menggunakan cutter juga teman-teman, boleh menggunakan cutter ya. Anda juga boleh menggunakan pisau jilid ya. Ini terpulang kepada anda ya teman. Kiranya anda ingin menggunakan cutter boleh juga. Kiranya anda ingin menggunakan pisau jilid boleh juga ya. Ini terpulang kepada mana satu yang anda selesa gunakan ya teman. Jadi sekarang kita lakukan penyambungan sisip di sini ya. Okey, di sini teman. Di sini ya. Kita lihat fokus di sini ya. Kita belah tepi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati ya teman. Jadi ini tajam. Okey, macam tu ya teman. Nampak? Macam tu ya. Macam tu. Tengok ya, macam tu. Teman, ni ya. Ni. Teman. Ni ya. Lakukan pembelahan di sini ya. Di sini teman. Nampak macam tu? Kita bukakan. Dan macam tu. Ya, tepi ya, jangan di tengah-tengah, tepi. Okey. Sekarang kita lakukan penyambungan ya. Kita ambil tadi teman. Cuk tadi. Ini kita sayat dulu ya teman. Kita sayat berbentuk V ya. Bismillah. Kita sayat bentuk V ya teman. Bismillah. Macam tu ya teman, nampak? Macam tu. Nampak kan? Berbentuk V. Macam tu. Okey, nampak? Macam tu ya. Kemudian kita masukkan ke tempat yang kita belah tadi ya teman ya. Kita masukkan di sini ya. Tengok ni. Betul ya? Teman. Ni kita masukkan ke dalam cabang yang kita belah tadi ini. Nampak tak? Bismillah, kita masuk ke sini ya. Teman-teman. Kita masuk ke sini ya. Bismillah. Macam tu. Nampak tak? Masuk macam tu. Okey. Masuk macam tu ya. Kemudian kita ikat. Ikat. Ingat teman-teman ya, pastikan kombium daripada tunas sini teman dan juga ataupun insert ini teman dengan kombium ada pada cabang ini merapat ya, merapat. Jadi sama-sama tersentuh ya teman, ingat ya, sama sentuh ya. Lepas tu kita akan mengikat. Kita ikat teman ya. Kita ikat dengan tali ya. Ikat dengan kuat ya teman.
Anda juga boleh mengikat menggunakan ketan es krim ya teman-teman. Ini terpulang kepada teman. Apa yang penting benda tu boleh Anda gunakan untuk mengikat dan mudah untuk Anda dapatkan ya. Di sini saya menggunakan tali saya teman-teman ya. Kerana saya mudah mendapatkan tali, saya menggunakan tali untuk perkongsian kita pada kali ini. Ikat ketat teman-teman, jangan biar dia tergoyang ataupun longgar ya. Itu sangat penting teman. Itulah yang nanti memastikan bahawa sambung sisip kita ini berjaya ataupun tidak teman dari segi ikatan Anda. Bagaimana cara Anda mengikat, itulah nanti akan memberi hasil sama ada tumbuh berjaya ataupun tidak sambung sisip yang kita lakukan ini. Jadi pasti ditentukan oleh cara Anda mengikat ya. Itu teman, cara Anda mengikat dan cara Anda melakukan penyambungan sisip itu ya. Itu yang penting. Jadi di sini teman, pasti Anda mengikat supaya kombium dari insert tadi teman ya, dengan kombium cabang tu tersentuh rapat ya. Macam tu. Tidak apa teman-teman, ikat 2-3 kali ya, biar banyak kali ikatan, tidak mengapa. Yang penting ikatan itu kuat. Itu penting. Macam ni teman. Okey. Macam tu ya teman, nampak? Kita sudah ikat rapi ya. Tengok. Macam tu ya teman, ikat biar rapat ya, macam tu, ketat ya. Macam tu. Okey. Kita potong. Okey. Ini satu teman, ini sudah satu. Kita ambil lagi yang lain ya. Kita akan cuba dekat sini pula. Okey. Kita kena potong sini teman ya. Kita potong dulu ya. Nampak ini tidak berapa sesuai, jadi kita potong dulu, kita bawa sini. Teman-teman, kita akan lakukan penyambungan di sini ya. Sama semacam tadi ya teman, sama macam tadi ya. Lakukan pembelahan bahagian tepi ya teman, bukan bahagian tengah cabang ya, bahagian tepi. Sebab kombium di tepi tu tempatnya, bukan di tengah-tengah ya. Kalau di tengah-tengah teman, itu adalah kayu ya, bukan kombium. Ingat tu, tengah-tengah tu adalah kayu, bukan kombium ya. Jadi perlu Anda melakukan pembelahan cabang pada tepi ya teman. Jadi kita lakukan lagi pembelahan pada cabang teman ya. Ini teman, kita lakukan sebelah tepi ya. Macam ni teman. Kita tengok Kita tengok biar jelas macam tu. Biar jelas di sini teman. Kita lakukan pembelahan di tepi ya, macam tu. Bismillah. Ingat teman-teman, pastikan Anda sentiasa berhati-hati ya. Bismillah. Kerana pisau jilid ni tajam ya teman ya. Bismillah. Macam tu. Okey, cukup. Nampak? Macam tu. Nampak kan? Okey, macam tu. Okey, lepas tu kita ambil lagi insert tadi ya teman. Kita ambil yang lain pula ya. Di sini kita boleh menggunakan sama ada itu tunas yang muda ataupun tua ya teman, boleh saja ya teman, tidak ada masalah ya. Kita gunakan apa yang kita ada saja ya teman ya. Penting kita boleh gunakan sebagai bahan untuk kita melakukan penyambungan. Okey, kita potong dulu pun tidak apa sebenarnya. Ingat teman-teman, pastikan insert itu insert yang sehat teman ya, yang subur ya. Jika boleh teman, ambillah beberapa insert daripada beberapa jenis pucuk bunga yang lain ya teman. Kerana ingin sangat membantu nanti teman memperbanyakkan jenis bunga, warna bunga pada pokok bougainville Anda ini. Seperti biasa kita lakukan penyayatan teman. Bagian ini ya, lakukan penyayatan berbentuk V.
Itu ya teman, nampak itu ya, berbentuk V itu. Kemudian kita masukkan ke tempat kita lakukan pembelahan tadi. Teman-teman tengok teman ya. Ingat yang penting teman, pastikan kombium sama berkombium itu bertemu ya teman. Sini ya, bismillah, kita masukkan sini. Bismillah. Macam tu nampak. Okey. Lepas tu kita ikat ya. Okey, kita ikat. Ikat ketat ya teman ya. Kita ketat ya teman, macam tu. Okey, kita tambah lagi. Ini adalah merupakan satu perkara yang sangat penting ya teman, apabila anda melakukan pengingatan ya teman. Jika ikatan serta sambungan ya teman anda lakukan itu teman salah teman-teman, ini sambungannya tidak akan berhasil ya teman. Jadi pastikan anda berhati-hati semasa melakukan penyambungan itu teman, terutamanya anda mencantum ya teman mata tunas dengan cabang tadi ya teman-teman ya. Okey, macam tu teman. Kita potong ya. Okey. Sekarang kita cari satu lagi teman-teman ya. Sekarang kita buat di atas ni dulu. Okey. Kita cuba buat yang ini ya teman-teman ya. Buat ini ya. Kita pasang dekat sini satu, nanti satu dekat sini ya. Ini kita sisip, ini kita sambung pucuk nanti. Ini kita buat sambung sisip. Okey, tengok teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ni sama-sama tengok teman-teman ya. Kita fokus dekat sini ya. Mana ya? Kita fokus dekat sini. Okey, sini. Sini ya. Kita buat sini. Nampak tak? Okey, macam tu. Ya, kita belah ke bawah. Jangan sampai ke dalam ya teman. Belah macam tu. Bismillah. Macam tu ya. Kita lakukan pembelahan ke bawah ni. Jangan terlalu ke dalam ya teman. Jika terlalu ke dalam, kerana betang ya, jadi keras ya teman. Jadi anda tidak perlu melakukan terlalu dalam ya. Macam tu. Ya teman-teman ya. Ini sentiasa berhati-hati ya teman, karena pisau jilid ini terlalu tajam. Okey. Itu cukup teman, nampak ah? Okey, kita tengok yang mana ya. Tengok. Okey, nampak tak? Ni. Ni dia kat sini. Okey. Nampak kan? Tu. Nampak. Okey, kita buat macam tu ya. Kemudian kita ambil lagi insert tadi ya. Kita tunas, kita masuk ke dalam ni ya. Tunas. Macam tu. Okey, insya-Allah.
Kita turunin sikit dia punya duri ya teman ya. Seperti biasa teman ya, kita lakukan penyayatan pada bahagian bawah pangkal ni ya. Kita lakukan penyayatan bahagian bawah ni. Ingat ya, bentuk V ya teman. Macam tu ya, nampak? Untuk V ya. Macam tu untuk V. Okey. Dan kita masukkan ke tempat kita belah tadi. Tengok teman, tengok betul dah. Tengok ya. Okey, ni kita akan masukkan ke sini ya. Tempat kita lakukan pembelahan tadi sini. Ni kita masukkan. Macam tu ya, kita masukkan macam tu. Bismillah. Okey, kemudian kita ikat. Okey, kita ikat ya. Ingat teman, ikat mesti ketat ya. Biar ikat banyak kali tidak apa teman, penting ketat ya. Macam tu. Baiklah teman-teman, ini adalah hasil daripada sambungan sisip dan sambungan pucuk yang saya lakukan kepada pokok bougainville ini nanti teman. InsyaAllah teman-teman ya, mudah-mudahan sambungan kita ini menjadi ya teman, tumbuh ya dengan keluarnya pucuk-pucuk baru dari sambungan tunas dan sambungan sisip yang kita lakukan pada pokok bougainville ini nanti. Dan kemudian teman-teman, apa yang anda perlu lakukan sekarang ialah teman, anda lakukan penyungkupan ya teman. Anda sungkup dengan menggunakan kertas plastik transparan ya teman ya, untuk membantu mengekalkan kelembapan dalam pada bahagian yang kita melakukan sambungan sisip dan sambungan pucuk ini tadi ya teman, pada pokok bougainville ini ya. Ini adalah satu cara lagi teman, tujuan mengapa kita melakukan penyungkupan adalah untuk mengelakkan sambungan sisip dan sambungan pucuk kita ini teman terkena air hujan ya teman, menjadi basah. Jadi boleh menyebabkan sambungan kita menjadi buruk dan busuk ya teman. Itu adalah tujuan mengapa kita melakukan penyungkupan. Jadi anda melakukan penyungkupan ini nanti ya teman selama lebih kurang 15 hari ya, baru anda membuka sungkupan tersebut ya teman. Ya, nanti insyaAllah teman, apabila sambungan sisip dan juga sambungan pucuk pada pokok bougainville ini teman, insyaAllah teman, saya akan kongsikan kepada anda bagaimana hasilnya nanti. Baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya teman untuk perkongsian saya pada kali ini ya teman, iaitu bagaimana cara kita melakukan sambungan sisip dan sambungan pucuk kepada pokok bougainville yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bonsai nanti, dengan tujuan untuk mendapatkan bunga yang berbagai warna insyaAllah teman ya. Dan juga kita akan mendapatkan mungkin daun nanti teman yang berbeza asasnya. Kita tengok teman-teman mana hasilnya nanti teman-teman. InsyaAllah doa-doa ya teman, mudah-mudahan percubaan kita pada kali ini berhasil ya teman. Itu akan menghasilkan sebuah pokok bougainville yang kita akan jadikan sebagai bahan bonsai yang memiliki warna yang lebih daripada satu yang berwarna meni. Okey, baiklah teman, saya cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk anda semua, terutamanya anda seorang peminat pokok bougainville ya teman, iaitu pokok bougainville yang anda ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai yang memiliki warna ataupun daun yang berbeza ya, daun yang lebih kecil dan warna yang lebih daripada satu. InsyaAllah teman, mudah-mudahan berjaya lah. Sama-sama berdoa teman. Okey teman, seperti biasa teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua ya teman,
terutamanya anda seorang peminat pokok bougainville untuk dijadikan sebagai bahan bonsai dan ingin menjadikan pokok bougainville anda sebuah bonsai ataupun sebuah pokok bougainville yang memiliki warna bunga yang beraneka warna, insya-Allah teman-teman, ini adalah salah satu cara yang boleh anda praktikkan untuk membuat pokok bougainville anda menjadi lebih cantik, indah dan menawan. Teman, bukan saja cantik, indah, menawan, malahan nanti ia akan mempunyai nilai seni tersendiri dan mempunyai nilai yang tinggi insya-Allah di kedepannya nanti sekiranya berhasil ya teman. Baiklah teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada hari ini bermanfaat untuk anda teman, silakan klik tombol subscribe ya, tekan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan mendapat informasi terbaru daripada perkongsian channel Nazir Abdullah. Dan jangan lupa teman, share dan like ya. Semoga dengan share dan like anda dapat membantu perkembangkan lagi channel Nazir Abdullah. Baiklah teman, sekiranya anda yang masih lagi belum subscribe, like dan share tu teman, silalah subscribe, like dan share ya. Sama-samalah kita berkongsikan ilmu manfaat, karena subscribe itu sangat gratis dan gampang ya teman-teman ya. Mudah-mudahan kita juga akan mendapat manfaatnya nanti insya-Allah. Baiklah teman, sekiranya anda memiliki cadangan ataupun persoalan ya teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Dan sebelum saya mengakhiri perkongsian pada kali ini teman, mari kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman-teman, apabila anda sudah selesai melakukan sambung sisip dan sambung pucuk seperti ini ya teman, letak di tempat terteduh dulu, jangan letak di kawasan yang terkena sinaran cahaya matahari langsung, kerana ini boleh menyebabkan sambung sisip dan sambung pucuk anda akan mati teman kerana terlalu panas. Jadi letakkan di kawasan yang terteduh daripada sinaran matahari dulu, contohnya di bawah pokok ataupun di tepi bangunan ya teman. Yang penting tidak terkena sinaran matahari langsung. Baiklah teman, salam satu bi, salam bonsai, assalamualaikum, bye bye.